Zombie Apocalypse. Bertemu kembali. Dalam video kali ini, cikgu akan terangkan tentang bagaimana untuk menentukan paksi simetri dan titik maksimum atau minimum. Sebelum tu, cikgu nak terangkan apa itu titik maksimum dan juga titik minimum. Okay, dalam satu-satu graf kuadratik, hanya ada satu sahaja titik maksimum atau titik minimum. Dia tak boleh ada dua dalam satu graf. Okay, kalau kita tengok graf senyum ni, dia ada satu titik yang paling rendah. Di atas ni kita ada dua titik. Dia pergi ke satu titik yang paling rendah. Okay. Paling rendah, jadi kita panggil dia sebagai titik minimum. Sama juga macam graf sebelah kanan ni. Kita ada dua titik. Dia bergerak ke atas. Yang kiri pun gerak ke atas. Kalau dua-duanya bergerak, dia akan jumpa pada satu titik yang paling tinggi. Titik yang paling tinggi ni kita panggil sebagai titik maksimum. Okey, jadi senang kata kalau graf senyum, titik minimum. Graf masam, dia ada titik maksimum. Kemudian kalau dia bagi soalan dalam bentuk graf, dia minta kita cari paksi simetri dan juga titik maksimum atau minimum. Pertama sekali, cikgu syorkan cari dulu paksi simetri. Macam mana nak cari paksi simetri? Kita kena tengok dulu nilai yang berada pada paksi X. Okay, di sini nilainya 8, yang di sebelah kiri nilainya sifar. Jadi kita nak dapatkan paksi simetri, caranya dua-dua titik tu kita tambahkan 8 tambah sifar ataupun terus ambil 8 lah. Okey, cikgu letak je sini 8 tambah sifar bahagi 2. Kita akan dapat 4. Bermakna paksi simetri berada di atas titik X sama dengan 4. Dan persamaan paksi simetri adalah X sama dengan 4. Kenapa X sama dengan 4? Sebab garis ini memotong paksi X. Sekarang kita dah ada paksi simetri. Apa kaitan paksi simetri dan titik minimum? Titik maksimum dan titik minimum berada pada persilangan paksi simetri dan juga graf kuadratik kita. Kalau X 4 bermakna di sini koordinatnya adalah 4. Y-nya kita unjurkan sampai ke paksi Y, kita akan dapat negatif 15. Tapi jangan tulis koordinat macam ni je. Tulis apa titiknya? Titik maksimum atau minimum? Titik minimum sama dengan 4 negatif 15. Kita pergi ke sebelah kanan. Okay, di sini kita tengok dia punya selang adalah 2. Bermakna setiap kotak kecil ni jaraknya adalah sifar perpuluhan 2. Jadi kita nak dapatkan titik X di sini, kita kena selang 2 lah. Jadi kita akan dapat sini titiknya 6.6. Di sebelah kiri negatif sifar perpuluhan 6. Sama macam tadi, tekan kalkulator, titik kanan dan kiri kita tambahkan 6 tambah titik sebelah kiri negatif sifar perpuluhan 6. Nilai negatifnya kita kena ambil juga ya. 6.6. Tertinggal. Bahagi 2. Kita akan dapat X sama dengan 3. Jadi kita cari mana 3. Okey, jaraknya 5 kotak. Okey, di sini kita punya nilai 3. Jadi unjurkan ke atas sampailah kita jumpa graf kuadratik. Jadi di sinilah kita punya titik maksimum. Sekarang kita dah dapat paksi simetri X sama dengan 3. Koordinat titik maksimum. Kalau X kita dapat 3, kita tinggal cari Y. Kalau paksi X kotak kecilnya sifar perpuluhan 2, paksi Y kotak kecilnya sifar perpuluhan 5. Jadi sini 11, 12,
13, kita akan dapat 13.5. Seterusnya, okey, yang ini dia bagi koordinat. Kita terus ambil je lah nilainya, negatif 4. Jadi tekan kalkulator, sifar tambah negatif 4 bahagi 2, kita akan dapat X negatif 2. Kalau di sini negatif 4, jaraknya dari sifar 4 kotak, bermakna di sini negatif 1. Sinilah kita punya negatif 2. Kita buat garis unjuran sampai bertemu graf kuadratik. Kemudian kita unjurkan sampai ke paksi Y. Jadi kita akan dapat koordinatnya negatif 2, 4, dan paksi simetrinya X sama dengan negatif 2. Kalau titik tidak berada pada paksi X macam mana? Tak jadi masalah. Yang penting dia berada pada satu garisan yang sama. Okay, macam mana kita nak tentukan dia berada pada satu garisan yang sama ataupun selari dengan paksi X? Kita tengok nilai Y-nya. Kalau nilai Y-nya sama, bermakna garis ini selari dengan paksi X. Jadi kita boleh guna titik yang ada pada graf tu. Caranya jangan ambil yang Y, ambil yang X. Tekan kalkulator, 4 tambah sifar bahagi 2. Kita akan dapat X sama dengan 2. Sama juga yang ini X-nya 4. Jadi daripada sifar ke 4, jaraknya 4 kotak besar. Di tengah ni lah kita punya titik 2. Jadi kita boleh buat satu garis putus-putus menunjukkan di situ paksi simetri kita X sama dengan 2. Kemudian kita tentukan di mana nilai Y-nya untuk kita dapatkan koordinat titik minimum. Jadi di sini satu kotak. Kalau yang ini 3, jaraknya 15 kotak kecil. Jadi setiap 5 kotak kecil ni nilainya 1. Kalau di sini 10 kotak, dia akan jadi 2. Dan makna koordinatnya adalah 2, 2. Koordinat apa ni? Koordinat titik minimum. Okay, ini kalau soalan menggunakan graf. Bagaimana pula kalau dia bagi fungsi saja? Jadi kita tengok soalan seterusnya. Diberi fungsi X kuasa 2 tolak 4X tambah 1. Ada satu cara. Okay, macam cikgu kata tadi, cari dulu paksi simetri menggunakan rumus. Okay, rumus ni kamu kena ingat, paksi simetri X masih lagi sama, X sama dengan negatif B per 2A. Macam mana kita tentukan BA ni? Kita guna bentuk arm. Depan X kuasa 2 nilainya A, depan X nilainya B, dan tiada X nilainya C. Jadi terus kita ambil X sama dengan negatif yang ada dalam rumus, nilai B negatif 4 per 2, A kita 1. Jadi tekan saja kalkulator, kita akan dapat X sama dengan 2. Jadi paksi simetri X sama dengan 2. Macam mana pula kita nak dapatkan koordinat titik minimum atau titik maksimum? Pertama sekali kita tengok nilai A. Kalau nilai A ni positif, bermakna dia adalah graf senyum. Kalau graf senyum, dia ada titik minimum. Jadi macam mana kita nak tentukan titik minimum? Kita masukkan X ni ke dalam fungsi. Okay, jadi F2 sama juga dengan F2 yang asal X, tapi cikgu tukar kepada 2. Bermakna mana-mana huruf X kita jumpa, kita gantikan dengan 2. 2 kuasa 2 tolak 4, 2 tambah 1. Tekan kalkulator, kita akan dapat negatif 3. Bermakna inilah nilai Y kita. Jadi koordinat titik minimum adalah 2, negatif 3. Seterusnya yang ini sama juga. Yang ini A, B dan C. A kita negatif, bermakna graf kita graf masam. Kita ada titik maksimum. Okey, tentukan paksi simetri X sama dengan negatif B per 2
A. Gantikan dalam persamaan B negatif, B kita 2/2, A kita ada negatif kan? Negatif 1. Jadi paksi simetri kita 1. Kemudian gantikan X sama dengan 1 ke dalam fungsi negatif 1 kuasa 2 tambah 2, 1 tolak 4. Jadi kita akan dapat nilainya sama dengan negatif 3. Maka titik maksimum kita adalah X kita 1, Y kita negatif 3. Senang je kan? InsyaAllah kalau kamu selalu buat latihan, benda ni akan jadi lagi senang. Jadi itu sahaja perkongsian cikgu dalam video kali ni. Jika kamu rasa video ni bermanfaat untuk kamu, jangan lupa tekan like dan juga kongsi kepada kawan-kawan dan jangan lupa tekan subscribe. Dalam video seterusnya, cikgu akan terangkan tentang apa itu punca bagi persamaan kuadratik dan bagaimana untuk tentukan nilai punca bagi persamaan kuadratik. Jumpa lagi. Assalamualaikum. Bye.